Ya para hablar, morir. Te cala. Cambi. Cambi. Dia ni reset mabuk ke? Kena hack. Macam mana dah boleh diorang pak update tapi tengok key 5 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 5. Hoi. Holy baby. Yang budak ni tekan orang yang lain lagi. Holy baby. Batak. Eh, dia kata kat you lah. Wih lah tu, 14. Macam mana je. Dah, 14. Apa tu? Rokok, semua. Banyak Milo. Ayah dapat? Oh, banyak lah. Salah lah. Oi. Es que tak masuk. Minyak. Semua dah keluar. Air pun masuk relax. Dan tak seharusnya aku meeting. Aduh, kacau kepala. Aduh. Kau boleh mohon di sini. I put the camera. Eh, Glamour ni tak ada. Dah habis. Bukan. Ya kot. Tapi satu jam. Saya tinggal 2 minit. I letak lah dah aku kosong. Bawah, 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 bawah. Tak apa. Sofa. Asal bagi bos semua tak ada. Ni tolong ayu. Tak lega ayu adi dok. Hai di dah sini. Halo mai masuk tindan dah. Lain. Adi dah gila. Saja nak buat jalan. Kita. Kita nak buat apa? Bunyi ni berbi tu. Bunyi tu. Bunyi. Dia mah jauh sana, jauh sana. Jauh sini ya. Sini ya. Lagi dah cerau ni. Apa ni siap? Tak buat comeback siap ni. Tak buat comeback siap. Ni tak buat comeback siap. Siap. Dah turun lah. Dia kata easy. Ya. Kita buat kerja siap. Kita mati awas siap. Mati awas siap. Asal pakai ni nak. Oh, you yang pajak eh pakai kan. Eh, selalu dia pakai apa ni? Keras tak lah. Ini B eh. Asyik pala dengan orang. Kita set. Banyak je. Okay, okay. Boleh jalan lah. Lagi gila. Yeah. Ah, elegant, elegant. Bagi mati please, ai tak ada nak kill. Bagi mati. Yo mati yo. Oi. Anak. Happy. Ai tak ada nak kill. Tak ada nak kill. Alah. Team victorious. 4.3. Ai lagi. 4 mata. Ni dapat apa? 4.7.